Hai, Assalamualaikum. Okay, saya nak share install cara anda install Xiaomi, produk Xiaomi dekat Xiaomi apps. So, yang Mi Home ni ialah Xiaomi apps. So, anda pergi ke Play Store. So, anda tekan Xiaomi, cari Xiaomi. So, ambil yang ni, Mi Home dan install lah. Okay, so, lepas tu anda buka dekat apps. Okay, macam saya, dia dah ada lah, ada Luna. Okay, cara dia nanti anda tekan tambah ni. So, add device. Okay, allow Wifi access to find device. Okay, tekan. So, kita nak onkan kita punya Wifi. Okay, so onkan Wifi. Okay, Wi-Fi tu pakai Wi-Fi sama ada anda kena pakai Wi-Fi dalam rumah anda ataupun hotspot. Jika tak ada, kena pakai hotspot lah. Pakai hotspot handphone. Okay. Lepas tu, go back. Okay. Dia akan ada scanning for device nearby. So, anda pastikan dekat anda follow cara nak connect lah. So ni produk-produk dia akan keluar produk yang mana satu. Okay, macam saya ada satu produk saja, iaitu Mi Robot Vacuum Mop. Okay, so kalau saya tekan ni, dia akan keluar arahan dia. So apa arahan yang saya kena buat? So saya letak operation confirm. So untuk, jadi saya tekan next tu. So untuk siapa yang ada C1 ni, so, anda pilih yang tadi tu. So, anda tekan next. So, dia akan scanning lah. Dia akan scanning for device. Tengok dia jumpa ke tak jumpa. Sebab ikutkan kan saya dah add kan. So, ini adalah cara dia. So, scanning for device. Okay, no device nearby. So, kalau ikutkan, saya kena reset and scan again. So, saya tak nak buat lah. Sebab kalau saya scan again, reset, nanti dia kena buat mapping the whole again. So, apa yang saya boleh tunjukkan kepada anda ialah. Okay, try connect manually. Jadi, untuk C1, anda akan jumpa Dreamy Vacuum MC18. Zero. So sama. Untuk sesiapa saja yang dapatkan C1 ni, dia akan keluar yang ni. So anda connect set Wi-Fi. So dia akan keluar dekat sini lah. Dia sepatutnya akan keluarkan dekat sini, tapi dia dah pun set. Dan anda dah lihat. Jadi bila anda lihat tadi yang eDream tu, so anda tekan connect. Dan dia akan connect bersama. Dia je macam kita connectkan Bluetooth lah. Bluetooth dengan dia anda buat, contohnya anda beli produk Bluetooth. So dia akan connect kat situ. Dia akan kenal sama lain. Dia akan pairing. So anda follow je setup dia. So bila dah berjaya setup, dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar satu device. Macam ni saya dah tukar nama. Kalau ikutkan nama dia robot lah. Mi Robot Vacuum tu. So saya dah tukar nama jadi Luna. So dia akan jadi macam ni. Okay. Macam nampak tak Zack tu? Dia tengah tidur. Dia dah pagi tadi dia dah buat cleaning. Dia bukan sehari satu kali lah. Maksimum mungkin dua kali kalau terlalu kotor. Tapi saya baru je ada dia. So apa yang anda tengah lihat ni, ini yang warna biru ni ialah apa yang dia dah clean. So dekat sini, apa yang anda nak tahu, nak kenal. Okay, mungkin yang takut-takut nak pakai apps ke apa kan. So, dia orang hijau tu dekat dia punya dock. Dia punya docking tu, dekat dock tu. So, bila dia tengah cleaning, tiba dia tahu yang dia tengah apa low battery, dia akan pergi dekat dock dia lah. So sekarang charging, tengah charging, complete dah pun. So ini anda boleh tekan untuk start clean up.
Lepas tu anda boleh ubah dia punya cleaning mode. Silent ke, strong ke, turbo ke. And then water level setting. Anda boleh info dekat sini. Anda boleh buat schedule. Okay. Besok nak buat pukul berapa. Okay, contohnya saya buat daily pukul 9 pagi. Itu yang penting lah. 9 pagi. Kenapa 9 pagi? Sebab saya nak kena kemas rumah dulu. Okay, so 9 siap, dia akan start. Okay, so you boleh buat lah repeat once ke, repeat daily ke. So, saya buat working days. Then clean up mode, standard. So, set, enable. Okay, lepas tu map management. So, untuk dapatkan map management ni, anda kena biarkan dia buat cleaning tu beberapa kali. Kalau boleh, biarkan je dia clean satu rumah. You all angkat semua barang dekat rumah tu, kapet ke ataupun okay, asingkan, bagi dia kenal rumah. Untuk kita, bagi saya untuk mudahkan saya buat restriction area sebab dia masuk dekat dalam toilet. Jadi saya nak kena setkan area yang dia tak boleh masuk. Okay, cara nak setkan. So you sama ada virtual wall ataupun add restricted area. Untuk saya akan letak restricted area. So dia akan jadi merah. Okay, so toilet saya dekat sini. Satu. Bagi saya kadang susah sikit nak buat. Dia bergerak sikit kan? Itu bukan. Okay lah, nanti korang play around. So untuk ni dia akan perlukan masa saya buat sehari lah, sehari untuk dia buat complete map. Okay, saya buang dulu kan, tiba-tiba dia tak jalan dekat situ. Okay, so bagi saya ni sangat best untuk saya setkan mana kawasan yang dia tak perlu pergi, mana kawasan yang dia kena pergi. Jadi bagi saya untuk rumah ni ada dua je lah, toilet, itu je, yang lain dia boleh pergi. Okay, voice alert ialah suara dia. So kalau you all pandai Espanol, pandai cakap Korea, bolehlah dengar suara dia bahasa Korea. Kalau tak, dia akan cakap bahasa Inggeris lah. Tak ada bahasa Melayu. Okay, kemudian nampak tak 3 dot atas ni? You all tekan. Experimental feature, saya tekan yes. Ni saya tekan yes. So, you all tekan je yes. Okay, device setting. Okay, volume setting. Ini untuk suara dia lah. Sebab robot ni bukan boleh bercakap. Tapi kita tak boleh nak bercakap dengan kita sebenarnya. So, listen. Dia bercakap. Okay, so boleh set. Kalau ikutkan ni terlalu kuat. Terlalu kuat ni macam kadang rasa bingit juga kalau dia tengah buat kerja tu. Dia bercakap ke, dia resetting ke kan. D&D mode. Ialah waktu yang kita tak nak dia kacau kita. So, waktu ni bila kita set, dia tak akan buat kerja. Notification, service schedule. Okay, ini barang-barang compartment dia lah. Ni remote control. Yang bestnya dia boleh kena remote juga. So let's say kita nak main-main dengan dia ke, ataupun kita nak dia pergi ke area yang kita nak dahulu, sebelum tunggu dia sampai, you all boleh remotekan dia. Device name, tukar nama. So saya tukar nama dia Luna. Location management. Okay, you all nak setkan dia dekat mana. So, bila dia berada dekat satu tempat, you all setkan. So, untuk dia kenal lah tempat dia. Device sharing means you all boleh share apps ni dengan ahli member kat rumah. So, bukan kita je boleh control. Suami kita boleh control. Siapa yang ada handphone, boleh share Luna untuk buat kerja lah. Kalau tak, cuma satu handphone je kan. Okay, smart scene. Ini saya tak main lagi. Firmware update kalau ada, yang kita boleh update. So locate my vacuum mop. Let's say you all tak tahu dia dekat mana kan. Mungkin bawah katil ke apa kan, tak nampak dia dalam pandangan. So tekan je. Dia akan kata I'm here. Okay. So itu aja. Ini je setting dia.
So kalau ikutkan dari segi setting ni, yang saya suka tu ialah schedule lah, schedule. And then let's see, kalau kita nak dia bersihkan rumah ke, and then kita nak letak restricted area, bagi saya dua tu lah. And then kita nak update firmware. So kalau Xiaomi ada buat apa-apa upgrade software ke, so bagus lah untuk kita. So kita update je firmware tu melalui apps, so kita dapatlah latest version. Kan, bagus kan? So itu je lah. Overall saya sangat berpuas hati dengan Xiaomi ni. Okay, saya nak cakap pasal satu benda. Untuk connecting tu, bila saya go through komen-komen, ramai orang tak dapat nak install, tak dapat nak pakai app. So, diorang kata ada dua version. Satu ialah version global, satu ialah version China. So, kalau dapat yang version China ni, you all kena pakai server China lah. Means, untuk negara tu kena setting China. And then, untuk set dengan password, dengan Wifi, sorry, kena make sure kita punya password tu tak pakai simbol, tak pakai cap lock. Macam saya, saya pun tak boleh nak connect mula-mula dengan Wifi rumah. Jadi, tanya-tanya juga orang kan, dia kata kena pakai gigahertz 2.4, kena macam ni, kena macam ni. So, and then someone tu kata, dia tanya saya, saya punya password tu macam mana? And then saya kata dekat dia, password saya semua cap locks. So bila dia cakap macam tu, kita trigger lah. Okay, mungkin kena tukar password kot. Password yang semua huruf kecil. Kan? And then saya pun tukar password. After dah tukar password Wifi tu, barulah boleh connect. Jadi maknanya, selain daripada kita nak tengok frekuensi yang mana dia boleh connect, dan kita nak tengok server mana dia boleh connect, kita pun kena pastikan kita punya password tu dia kenal. Kalau password tu dia tak kenal, dia tak boleh nak connect juga. Okay. So make sure you all dah pastikan semua tu you all follow. Nanti barulah boleh connect. So awal-awal kalau tak boleh connect tu, jangan gelabah sangat lah. Tengok balik apa yang dia tak boleh nak check balik you all punya Wifi. InsyaAllah boleh connect. Okay. Saya rasa itu sahaja. Dan selamat bergembira dengan C1.